Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat sejahtera. Bertemu kita kembali dalam update PRU13 bersama saya Siti Nadira Khalid. Tebus pengkhianatan, kekalkan kemenangan rakyat menjadi slogan kempen calon PASDUN Cangkat Jering Datuk Seri Muhammad Nizar Jamaluddin. Beliau yang diamanahkan bertanding di dun yang penuh kontroversi itu apabila wakil rakyat sebelum ini bertindak menjadi pengkhianat melompat parti hingga menyebabkan Kerajaan Pakatan Rakyat jatuh pada tahun 2009 yang lalu. Menurut mantan Menteri Besar Perak itu, beliau melahirkan keyakinan itu dengan melihat sokongan rakyat kepadanya sangat positif. Nizar berkata beliau tidak rasa kekok kerana rakyat di dun itu sudah mengenali beliau, memandangkan beliau telah berkhidmat di situ sebelum ini sebagai Ahli Parlimen Bukit Gantang. Jelas Nizar, sokongan terhadap PAS dan Pakatan Rakyat di situ tidak berkurang walaupun wakil rakyat sebelum ini telah mengkhianati suara mereka. Timbalan Pesuruhjaya PAS Perak itu yakin gelombang kebangkitan rakyat akan dapat dilihat pada pilihan raya itu dengan membuktikannya pada kertas undi nanti. Calon PAS P022 Ustaz Nik Muhammad Abduh Nik Abdul Aziz berkata, sejak awal lagi beliau telah menduga akan berhadapan satu lawan satu di Parlimen Pasir Mas walaupun mendapati calon UMNO bakal bertanding. Katanya walaupun digemparkan calon BN akan turut bertanding, namun perkara sedemikian sudah dijangka tidak akan berlaku. Beliau berkata demikian ketika ditemui selepas bertemu dengan para peniaga di Bandar Pasir Mas. Beliau juga turut berpendapat peluang yang diberikan pada calon bebas parti itu sebenarnya tidak menguntungkan UMNO dan BN kerana latar belakangnya sendiri bukan mewakili parti itu. Pada masa yang sama, beliau turut melahirkan rasa syukur kerana semua tenaga kerja parti memberi sokongan padu padanya. Beliau juga berusaha untuk merampas kembali Parlimen Pasir Mas yang telah dikhianati oleh mereka yang tidak amanah serta bertanggungjawab. Ditanya apakah yang akan dilakukan sekiranya dipilih rakyat nanti, beliau berkata buat peringkat pertama akan meneruskan dasar kerajaan negeri. Sekian saja dari update PRU13 dan akan kami bawakan lagi info-info lanjut. Teruskan bersama kami melaporkan daripada perspektif yang sebenar.